So, kenapa abang pilih kedai Mak Zakaria Insan daripada kedai-kedai lain? Okay, sebelum ni saya ada tengok dekat multimedia update daripada Instastory juga, tunjukkan harga emas di Zakaria Insan antara yang termurah lah. So kami datang beli dekat sini lah. Hari ni pick up barang apa tu? Gelang tangan, rantai tangan dengan rantai tangan anak lah. Wah, banyak. Semoga dimurahkan rezeki. Wah. Okey, boleh saya tahu macam mana Kak boleh tahu kedai Mak Zakaria Insan? Sebenarnya dah lama dah jadi pelanggan dengan Zakaria ni sejak kedai lama ni. Oh, so memang selalu lah datang? Memang akak pembeli di sini saja. Kenapa Kak pilih kedai Mak Zakaria Insan daripada kedai-kedai lain? Sebab dia punya trade-in tu tinggi lah. Dia punya emas pun saya suka lah tengok design dekat Zakaria Insan ni.